Joe. Saya Arifani. Saya Hamdan. Bertemu lagi kita dalam Chit Chat Johor. Dan episod kali ini saya akan bawa anda untuk melawati tempat-tempat menarik di sekitar Bandaraya Johor baru ni. Sekarang kita berada di Bazar Karat, lokasi yang paling wajib untuk anda semua kunjungi bila anda berada di Bandaraya Johor baru. Mesti korang tertanya kenapa kita orang pakai baju Melayu Teluk Belanga ni. Sebab Teluk Belanga ni merupakan identiti bangsa Johor. Jom. Mega mendung di angkasa, hembusan bayu dingin terang. Saya lebih pada eksotif. Bagi saya harga tu nombor dua. Yang penting dia minat. Orang patut datang ke sini sebab binatang eksotik tak semua kedai yang ada. Ini adalah baka kucing Maine Coon. Berat dia 6 kilo. Bagi peminat bandel, korang boleh datang ke Bazar Karat ini untuk melihat sendiri kasut-kasut terpakai dengan harga yang lebih murah. Selalu beli macam baju-baju lah, banyak pilihan kat sini. Harga berpatutan lah. Tarikan pengunjung memang hebat daripada negeri-negeri lain. Untuk satu pakej untuk kahwin, laki dengan ni satu pakej RM200. Home service pun kita cuma cas seluruh Johor ni RM30 saja. Jangan layukan. Alhamdulillah merangsang dia buka sampai lewat pagi. Ada unit sebab material yang digunakan stikernya reflect. Yang design terhadap pengunjung di Bazar Karat boleh dapat t-shirt Jawi Johor. Setiap pagi aku sembunyikan diri. Macam-macam barang ada, kasut, baju, setiap kali pergi memang ramai. Saya tengah cari member saya lagi seorang dah hilang. Kita nak pergi ke datarannya, dia dekat sana. Hai, jom kita ke dataran. Antara benda yang best kat sini yang korang boleh dapat adalah rollerblade JB, real one. Kita je ada gambar dataran. Kamran, apa perasaan kau bila kita dah puas jalan tadi? Best. Habis ni aku tak puas lagi. Sebenarnya banyak lagi tempat-tempat menarik yang ada kat Bandar JB. Kita tengok pula apa yang kita nak buat esok. Be strong. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est qu'être heureux. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seul par les rues. Ini malam terakhir kita. Sekarang kita berada dekat Pasar Pondan. Pasar Burung Pandan. Pasar Burung Pandan. Semalam dekat Bazar Karat jalan-jalan je. Okey, hari ni polisi ada duit kot. Dia tak polisi duit. Dia. Okey. Ciao. Besar-besar sikit kau. Kita tengok rasa dia sedap tak? Sedap gila, babe. Lagi tangan aku pula. Kan? Table man apa? Penasang apa? Bedal ni sikit. Semua. Eh. Okey guys, kita orang pun dah penat. Untuk episod kali ni kita dah habis pusing 1 JB. Asam dah dapat, aiskrim pun dah dapat. Sekarang kita berjumpa lagi. Untuk korang nak tahu, lepas ni kita orang akan ke lokasi seterusnya. Mana, bila? Producer lah. Bila?